Allah, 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 Allah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين إن الله إسلام رب شهد صدري ويسل أمري وحلو داتا لساني يفكو قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillah segala puji dan syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Salam dan selawat ke atas baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Saya juga ucapkan jazakumullah khairan kepada pihak penganjur maksa. Tidak lupa juga kepada Tan Sri Profesor Dr. Emeritus Tan Sri Kamal yang sudi memberikan ucap tama seterusnya melancarkan laporan Islamofobia 2017 sehingga 2020 serta para pembentang-pembentang dan juga sahabat-sahabat yang sedang menonton. Alhamdulillah. Baik. Topik yang telah diberikan kepada saya untuk pada pagi ini adalah bertajuk Islamophobia issues in reverse. Ya. Jadi insya-Allah kita memupuk semangat Malaysia, maka sudah tentu dalam pembentangan saya ini insya-Allah saya akan juga menggunakan bahasa Melayu, bahasa Malaysia, bahasa kebangsaan sebagai bahasa utama dalam pembentangan saya. Selain juga dalam menggunakan bahasa English dan juga mungkin sedikit bahasa Cina, dialect Cantonese, Mandarin, Hokkien bagi memudahkan pembentangan. Tetapi insya-Allah sahabat-sahabat jangan risau sebab ini adalah rancangan live maka tiada subtitle di bawah maka insyaAllah saya juga akan memberikan penterjemahan kepada perkataan-perkataan dalam bahasa-bahasa lain yang bukan merupakan bahasa utama di Malaysia, bahasa kebangsaan kita. Baik, Tuan-Tuan Bapak Muslimin dan Muslimat, sebagaimana yang telah dikongsikan tadi, Islamofobia, sudah tentu kita perlu pergi kepada definisinya terlebih dahulu. Kalau kita lihat, Islamofobia itu terhasil menerusi gabungan dua perkataan yang berbeza iaitu Islam dan juga fobia. Kita lihat Islam secara umumnya bermaksud dari segi bahasanya daripada kata akar salam, salimah, aslama yang bermaksud keamanan, kedamaian dan kesejahteraan. Sedangkan menurut uh, dari segi teknikalnya ianya bermaksud agama ya yang menyerahkan kehendak diri kepada Tuhan untuk mencapai keamanan, kedamaian dan kesejahteraan. Manakala fobia pula merujuk kepada ketakutan. Ya, merujuk kepada ketakutan. Jadi apabila kita menggabungkan kedua-dua perkataan ini, maka terhasillah Islamofobia yang bolehlah kita memberikan satu loose definition yang bermaksud ketakutan kepada agama Islam agama yang menyerahkan kehendak diri kepada kehendak Tuhan untuk mencintai mendapatkan keamanan kedamaian dan kesejahteraan namun dalam banyak-banyak definisi yang kita lihat yang telah diberikan oleh pelbagai pihak pelbagai institusi satu definisi yang telah diberikan oleh All Party Parliamentary Group on British Muslim ini yang sangat menarik perhatian saya dan ini antara yang ingin saya gunakan dalam pembentangan saya. Di mana dalam laporan All Party Parliamentary Groups on British Muslim, mereka mendefinisikan Islamofobia dalam bahasa Inggerisnya as something rooted in racism and is a type of racism that targets expressions of Muslimness or perceived Muslimness. Iaitu mereka mengatakan bahawa ianya berakar um, umbi daripada sifat perkauman rasis itu sendiri yang mensasarkan kepada ekspresi kemusliman seseorang ya maka di situ sangat umum alhamdulillah baik tuan dan puan Islamophobia issues in reverse adakalanya bila kita bercerita tentang mualaf seringkali kita hanya menyempitkan skop perbincangan kita hanya kepada mualaf pada zaman kini. Namun tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabat, kita terlupa bahawa para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, para sahabat radhiyallahu anhum, majoriti mereka juga merupakan mualaf. Majoriti mereka juga merupakan mualaf. Ya. Anda tidak salah mendengar. Mereka juga mualaf. Kenapa begitu? Kerana kalau kita lihat setelah Nabi SAW mendapat wahyu di Gua Hiraq, iaitu surah Al-Alaq, surah ke-96, ayat 1 hingga 5, Ikhra' bismi rabbi kallazi khalaq. Maka bermulalah dakwah Nabi SAW yang pertama kepada isteri kesayangannya, iaitu Khatijah binti Kuwait radhiyallahu anha. Dan kemudian diteruskan dan diteruskan maka kedatangan nabi sallallahu alaihi wasallam itu menjadi asbab mereka menerima hidayah dari Allah Subhanahu wa taala dan mengikut definisi kita pada hari ini mualaf adalah seseorang yang dijinakkan hati oleh Allah Subhanahu wa taala dilembutkan hati mereka untuk memeluk Islam maka sahabat-sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam juga telah dilembutkan dijinakkan hati untuk memeluk Islam maka mereka juga merupakan mualaf Kenapa saya ingin membawa definisi kepada para sahabat juga? Ini kerana tuan-tuan dan puan-puan. Jikalau kita melihat ada seorang ahli falsafah terkenal Spanyol yang bernama George Santayana. Dia berkata, if you do not remember history, those who do not remember history will condemn to repeat it. Saya ulang. Those who do not remember history will condemn to repeat it. Yang bermaksud dalam bahasa Melayunya, mereka yang tidak mengingati sejarah, mereka itu pastinya akan mengulangi kesilapan yang sama. Ini kerana apa yang telah berlaku pada zaman Nabi SAW dia akan berulang dalam bentuk yang berbeza, tetapi objektifnya dengan caranya kadang-kadang lebih kurang sama. Dan ini saya akan kongsikan sepanjang pembentangan saya, Insya Allah. Kita lihat. Bermulanya dakwah Nabi SAW setelah menerima wahyu di Gua Hirab, maka bermulalah juga cabaran yang akan datang sila berganti terhadap Nabi dan juga Muslim, yakni mu'alaf di situ. Tiga tahun pertama, kita lihat tiada sebarang cabaran besar, tiada isu-isu tentang Islamofobia berlaku di kalangan sahabat radhiyallahu anhu. Kerana baginda SAW berdakwah secara peribadi dan bukannya di khalayak umum. Ia masih tidak mengganggu status quo. Ya, masih tidak mengganggu status quo. Saya tahu ada di kalangan yang mengatakan sebenarnya dakwah Nabi adalah dakwah rahsia. Tetapi saya memohon untuk berbeza pandangan. Sebenarnya bagi saya, menurut pemahaman saya, saya melihat ianya bukan dakwah rahsia. Kerana Nabi SAW mengaku sebagai Nabi dan Nabi SAW berdakwah kepada orang-orang Quraisy itu bukan rahsia bagi pembesar-pembesar di Mekah. Mereka maklum akan usaha Nabi SAW itu. Jikalau rahsia, pastinya mereka tidak akan tahu. Maka tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sudah tentu boleh kembali kepada Sirah Ibn Ishaq ataupun Ibn Hisham untuk melihat bagaimana pembesar-pembesar Quraisy sebenarnya telah pun mengetahui akan Nabi SAW berdakwah pada tiga tahun pertama. Tetapi saya lebih suka menamakan sebagai peribadi kerana in Islam, there's nothing to hide. Bayangkan, jika solat Jumaat itu khutbahnya juga, masyarakat boleh mendengar, maka di manakah konspirasi dengan komplotnya? It's an open secret. Maka saya percaya Nabi SAW juga tidak menyembunyikan dakwah, cuma konteks Nabi pada waktu itu adalah berdakwah secara peribadi dan bukannya di khalayak umum. Untuk contoh yang lebih mudah, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan faham, Jikalau saya sebagai seorang majikan, saya memanggil seorang staf saya untuk masuk ke dalam bilik saya. Maka ini bukan rahsia saya berjumpa dengan staf saya. Dan bukan rahsia lagi saya akan berbincang sesuatu kepada mereka, cuma saya tidak mengumumkan kepada orang ramai. Maka itu bersifat peribadi dan bukannya rahsia. Maka tuan-tuan dan -tuan, puan-puan boleh lihat bagaimana lelaki mulia seperti Abu Bakar radhiyallahu anhu dibelasah sehingga tidak sedarkan diri di jalan jalanan Mekah hamba abdi seperti Bilal bin Rabah dan Suhaib bin Sinan Arumi didera dan dibiarkan di padang pasir dalam keadaan panas terik bagaimana seorang sahabat Kabab bin Arad radhiyallahu anhu pula dipaksa berbaring di atas arang yang membakar sehingga terbakar kulit dan dagingnya Ammar bin Yasir diseksa dengan api manakala ibunya Sumaya pula disula sehingga mati. Jikalau ini bukan Islamofobia pada zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, apakalaginya? Islamofobia terhadap mualaf terjadi pada dua fasa yang berbeza. Dua fasa yang berbeza iaitu pra dan pasca syahadah. Sebelum dan selepas memeluk Islam. Saya tidak akan sekadar berkongsikan tentang jenis-jenis Islamofobia yang dihadapi oleh mualaf. Tetapi saya juga akan berkongsikan respon ringkas dan padat kepada isu yang dibangkitkan kepada isu-isu Islamofobia yang dihadapi oleh mualaf-mualaf -mu di luar. Berdasarkan kepada pengalaman saya, ya, berdasarkan kepada laporan yang kami terima, berdasarkan kepada laporan akademik yang kami dapat Ya. Perlu juga kita ingat bahawa latar belakang individu mualaf memainkan peranan dari segi jenis islamofobia yang dihadapi. Apakah bangsa mereka? Negeri mereka berasal? Apakah sekolah yang mereka hadiri ketika zaman kanak-kanak, ketika zaman remaja? Dan juga pergaulan serta persekitaran mereka itu akan memainkan peranan apakah bentuk islamofobia. Namun memandangkan hari ini kita hanya menyebut mualaf secara umum, maka juga akan digabungkan mualaf dari pelbagai bangsa itu sendiri. Sebagaimana NGO saya yang bernama Multi-racial Reverted Muslim, pertubuhan mualaf berbilang bangsa. Maka tidak akan dispesifikkan hanya kepada satu bangsa tetapi secara umumnya. Mungkin ada mualaf yang akan menggeleng kepala mengatakan perkara ini tidak berlaku pada saya. Ya betul. Perlu kita faham di dalam Islam ada apa yang disebut sebagai umum, ada apa yang disebut sebagai pengecualian. General and exception. There is a general rule of thumb, but in the same time there is a exception to every single cases. Sebagaimana jika kalau kita kata ada orang ni kebiasaannya begini. Ya betul kebiasaannya begitu. Maka kebiasaannya juga kita akan mendengar orang kata, "Tapi ada kawan saya yang begitu dari negeri tertentu, dia tak macam tu." Ini bermaksud itu adalah pengecualian bukannya kebiasaan. Contohnya kita kata, "Orang di Kelantan, orang Kelantan kebiasaannya makan budu." Tapi, mungkin dan perempuan akan ada kata, "Tapi ada kawan saya asal Kelantan, lahir Kelantan tak suka makan budu." Saya kata, "Betul." Dan saya tidak akan menafikan perkara itu kerana itu adalah pengecualian. Umumnya orang Kelantan makan budu. Itu maksud saya. Ya. Baik tuan-tuan dan puan sahabat-sahabat yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala serta dif-dif kehormat. Kita akan lihat kepada pra syahadah. Apa yang berlaku? Bila saya sebut tentang pra syahadah, saya sebut tentang pra memeluk Islam ataupun dalam fasa mengkaji agama. Belum tentu seseorang individu itu berminat untuk memeluk Islam lagi ataupun dia ada keinginan untuk memeluk Islam. Sebab ada orang dia sekadar membaca, ingin menambah ilmu dan sedang membuat perbandingan di situ. Dan ini definisi yang saya sangat suka digunakan oleh Profesor Dr. Yusuf Al-Qardawi tentang definisi mu'alaf itu sendiri. Kerana menurutnya, dia mengatakan bahawa mu'alaf tidak semestinya seseorang yang telah memeluk Islam tetapi mu'alaf itu juga boleh merupakan seorang yang belum Muslim tetapi tidak menentang Islam. Ya? Baik. Tuan-tuan perempuan, prasyahadat. Iaitu, ibu bapa individu tersebut mengancam akan membunuh diri jikalau mu'alaf, jikalau dia memeluk Islam. Dan perkara ini, ada kata dapat? Contoh daripada zaman Nabi SAW? Ya, ada. Bagaimana sahabat Nabi, iaitu Sa'ad Ibn Abi Waqas RA, apabila dia memeluk Islam, ibunya mengugut untuk membunuh dirinya. Tidak makan, tidak minum, tidak tidur, tidak sikat rambutnya, sehinggalah anaknya murtad. Maka perkara ini masih berlaku pada hari ini. Iaitu, apa tujuan dia? Perlu kita faham. Perbezaan antara pra dengan pasca, dia membawa implikasi dengan tujuan yang berbeza. Segala perkara, segala Islamofobia yang berlaku, pra syahadah, itu tidak lain tidak bukan adalah untuk menjauhkan individu tersebut daripada Islam, iaitu juga agar mereka tidak memeluk Islam, membatalkan hasrat untuk mereka memeluk Islam. Itu tujuannya. Maka di situ kita akan melihat banyak elemen menakutkan, memberikan gambaran tentang masa hadapan dan sebagainya. Ya. Maka pertama, ibu bapa mengancam akan membunuh diri jikalau mualaf memeluk Islam. Kedua, ibu bapa mengancam akan menghalau individu itu keluar dari rumah dan keluarga andai individu itu memeluk Islam. Ini masih dalam fasa mengancam belum lagi dihalau. Belum. Di situ ada perbezaan. Dan saya perlu berhati-hati dalam penggunaan perkataan saya. Ya? Bagi memastikan apa yang ingin saya sampaikan itu jelas kepada orang yang mendengar dan tidak ada ruang untuk mana-mana pihak menyalah tafsirnya. Melainkan mereka yang ada penyakit di dalam hatinya yang akan sengaja mencari kesalahan teknikal di situ. Ya? mengancam belum lagi melakukannya. Ketiga, kenalan yakni saudara, kawan-kawan mengancam akan memulaukan individu yang berhasrat memeluk Islam. Seperti jikalau kamu masuk Islam, saya tak nak kawan dengan kamu. Kamu akan sebab manusia ini adalah satu jenis makhluk yang dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang suka bersosial, yang dia akan hidup dalam bermasyarakat. Dan bayangkan jika dia membesar dalam keadaan dikelilingi ramai-ramai ramai kenalan-kenalan -ramai -ramai yang belum Muslim, dan apabila ada kenalannya yang mengancam untuk tidak berkawan, maka di situ ketakutan hidup kesendirian itu akan menyebabkan seseorang itu motivasinya jatuh. Dia akan merasa kemurungan. Ke keempat, diperli hilang kebangsaannya. Apa maksud hilang kebangsaannya? Kebangsaannya bukan kebangsaan yang kita fahami, tetapi KE undercode bangsaannya. Iaitu diperli akan hilang kecinaannya, keindiaannya, okay, dan bangsa bangsanya kedayakannya, keibanannya dan sebagainya. Ya, kemudian diperli lupa asal usul nenek moyang. Mereka akan dipelik, ha, ni nak masuk Islam ni. Ya? Ha? Berminat dengan Islam. Awak jangan lupa, awak tu siapa? Bangsa awak tu Cina, bangsa awak tu India. Agama asal kita apa? Agama nenek moyang kita apa? Kamu jangan lupa. Kalau tanpa mereka, kamu tidak akan berada di sini. Menarik betul? betul? Ya. Yeah. Sangat menarik tetapi sekadar respon ringkas kerana saya berpendapat barangkali siaran langsung ini dan juga mungkin siaran rakaman ini akan ditonton oleh orang-orang yang lain yang mungkin sedang mengkaji tentang Islam maka di sini respon ringkas saya adalah mudah sahaja betul kita ada bangsa tetapi perlu difahami tiada siapa yang boleh berbangga tentang bangsanya kerana dia tidak pernah melakukan apa-apa untuk dilahirkan di dalam bangsa tersebut pertama saya tidak minta untuk dilahirkan sebagai Cina sebagaimana pembentang-pembentang lain ada juga daripada bangsa Melayu, Jawa, Banjar, ada juga sahabat-sahabat India kita. You have done nothing to be born into that race. You were born as that race. You have no choice. So when something that you have no choice, there is nothing that you should proud of it because you have done nothing to be proud of it. Tetapi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, jikalau dikatakan diperli lupa asal usul nenek moyang Maka antara sebab utama untuk seseorang itu memeluk Islam adalah kerana dia tidak lupa asal usul. Iaitu dia tidak lupa nenek moyang. Kerana akhirnya, dia seperti rancangan jejak kasih. Akhirnya, dia telah menjejak kasih sehingga dia tahu siapa nenek moyangnya yang sebenar. Iaitu Nabi Adam AS. Maka apabila dia telah menjejak kasih bahawa Nabi Adam AS itu merupakan nenek moyang dan apakah agama pertama? Agama Nabi Adam AS, tidak lain tidak bukan merupakan agama Islam. Maka dia sebenarnya apabila seseorang itu berminat dengan Islam, dia tidak hilang asal usul, malahan they return to the root, mereka kembali kepada asal usulnya iaitu Nabi Adam yang beragama Islam. Maka mereka tidak lain tidak bukan kembali kepada nenek moyang yang pertama sekali. Maka di situ juga ada suatu gurauan yang sering saya berikan. Saya kata saya juga keturunan Nabi, iaitu keturunan Nabi Adam. Alhamdulillah. Baik, mereka diperli jadi Melayu hanya kerana makan menggunakan tangan. Mungkin sahabat-sahabat, bukan suatu kebiasaan untuk orang Cina di bandar. Ya, Mungkin orang India, ya tak ada masalah. Sebab itu juga merupakan suatu budaya mereka. Tetapi jika seorang Cina makan menggunakan tangan, maka kebiasaannya Bayangkan perkara ini terjadi secara spontan bukan kerana ada niat. Saya masih teringat sewaktu saya kecil-kecil dahulu, jikalau saya cuba makan nasi lemak makan di rumah menggunakan tangan, maka ada kalanya akan dipelit. Wei ni, kenapa ni? Nak jadi melayu. Wahal bagi kita makan roti canai pun kadang-kadang kita makan dengan tangan juga. Tetapi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, perkara ini mungkin hanya akan berlaku di kawasan yang di mana jarang adanya pergaulan dengan bangsa-bangsa yang lain. Ya. Kerana kalau kita lihat ketika saya berada di Terengganu, saya berada di di Kelantan, ianya menjadi suatu perkara yang biasa untuk orang Cina di situ makan budu, makan tempoyak, makan nasi kerabu, ya, makan nasi daging sambil duduk bersila di atas kerusi menggunakan tangan. Sambil pakai singlet dengan seluar pendeknya. Apek-apek. Dan itu adalah perkara yang biasa kerana itu adalah normal. Mereka telah mengasimilisasi diri mereka di dalam masyarakat itu. Tetapi, tuan dan perempuan, sangat, dia akan menjadi suatu perkara yang sangat janggal jikalau ianya dilakukan di bandar. Dilakukan di bandar. Kerana kenapa? Ini akan membawa kita kepada Islamofobia yang seterusnya. Kerana dalam pandangan segelintir masyarakat yang belum Islam, mereka melihat agama Islam sebagai agama yang akan back, yang agak backward, yang agak mundur, yang tidak modern. Maka mereka melihat apa sahaja yang dikaitkan dengan Islam ataupun muslim ataupun apa sahaja perbuatan yang dikaitkan dengan muslim, maka perbuatan itu akan dikira sebagai no civilizations, tiada pertamadunan, tiada ketamadunan di situ. Maka mereka akan melihat dengan pandangan yang sinis ya. Diperli jadi Melayu kerana menggunakan tangan. Ket seterusnya, diperli konon mahu memeluk Islam kerana mahukan kontrak dan naik pangkat. Ya. Wahal itu belum tentu. Dan itu bukan antara penyebab utama. Tetapi kerap kali mereka diperli begitu. Ini nak masuk Islam ni sebab nak dapat kontrak lah tu. Dan sebagainya. Mereka memandang semua ini sebagai suatu keburukan ya kemudian mereka diremehkan sebagai kurang cerdik bodoh kerana dalam banyak-banyak agama agama Islam juga yang dipilih dan tuan-tuan dan -tuan, puan-puan perlu faham konteks cara ayat seperti ini diungkapkan kepada individu-individu yang berminat dengan Islam kerana mereka tidak sekadar membaca dari teks, tetapi raut wajahnya, intonasi suaranya itu sebenarnya sangat sarkastik. Sebagai contoh, mereka akan kata, dalam banyak-banyak agama, agama tu yang kamu pilih, boleh bayangkan raut wajahnya? Bayangkan dia seperti, tuan-tuan dan puan -puan bawa calon, nak balik, nak berkahwin. Kemudian, dalam banyak-banyak lelaki, Laki ni kau pilih. Apa maksud dia? Maksud dia jelas. Is unspoken. Ada yang dalam bahasa Melayu kita namakan sebagai yang tersurat dan yang tersirat. Out of so many religion, you are interested in that religion? In this religion? Apa maksud dia? Tepuk dada, tanya selera. Ya, yeah? kita faham. Berpandukan kepada ekspresi. Walaupun ada yang cuba menafikan, no, I didn't mean to be a joke. Tidak, tidak. Ini yang kita namakan dalam dalam segi ilmu komunikasi, kita mengenal pasti orang seperti ini merupakan seorang yang lisan agresif. Menggunakan lisannya secara agresif, secara sarkastik, tetapi apabila dipersoalkan kembali, what do you mean? Mereka akan berkata, no, no, I'm just joking. Saya hanya bergurau. Okay? Don't, no hard feeling, okay? Tetapi bukan sekali, dia akan berulang kali. Dia akan lakukan sekali lagi. Okay? Kemudian okey ditakut-takutkan ha ini sering berlaku kepada perempuan yang berminat untuk memeluk Islam dan ini sebenarnya satu statistik yang sangat menarik satu statistik yang sangat menarik alhamdulillah kami di MRM semenjak penubuhan lebih kurang tujuh tahun lepas dari dakwah kami dalam dan luar negara yang telah melangkau ke lima benua dunia ke Afrika ke Eropah ke Amerika Latin uh, di seluruh Asia okey hampir seribu orang yang telah memeluk Islam dengan kami. Alhamdulillah, tak ramai. Semuanya hidayah dari Allah. Saya boleh katakan, majoriti mereka adalah wanita. Dan malahan ada satu laporan daripada The Guardian di United Kingdom mengatakan bahawa daripada lima individu yang memeluk Islam, lima individu yang memeluk Islam di Britain, empat daripada mereka adalah wanita. Empat daripada mereka merupakan wanita. Maka, jika ada seorang perempuan, seorang gadis, dia berminat dengan Islam, maka ahli keluarganya, kawan-kawannya akan menakut-nakutkan dia dengan apa? Dengan bahawa iaitu bakal suami akan berpoligami kerana Islam membenarkan lelaki berkahwin lebih dari seorang. Ya. Tuan-tuan dan puan, ini perkara yang biasa yang akan berlaku. Tetapi respon yang ringkas ialah Kebiasaannya saya akan memberitahu kepada mu'alaf tersebut jika mereka berhadapan dengan isu sebegini, saya kata sebenarnya itu kurang takut. Sebab paling teruk pun si suami boleh kahwin empat. Paling teruk. Itu paling teruk. Bukan teruklah sebenarnya. Itu dalam konteks kita nak menyampaikan mesej kita. Paling teruk pun suami boleh ada empat. Tetapi perlu faham. Islam merupakan satu-satu agama yang meletakkan had berapakah wanita yang boleh dikahwini oleh seorang lelaki dalam satu masa. Tetapi saya berani kata melalui pembacaan dan kajian saya and I stand to be corrected bahawa bahawa tiada dalam kitab-kitab agama yang lain yang meletakkan had. Maksudnya seseorang lelaki boleh berkahwin lebih daripada berapa jumlah sekalipun tanpa had kerana di dalam kitab-kitab agama mereka tidak meletakkan had. Sebenarnya dari segi undang-undang surah An-Nisa surah keempat yang ketiga itu lelaki hanya boleh kahwin empat. Tapi dalam kitab agama lain tidak meletakkan had hanya undang-undang yang meletakkan had. Dan malahan kajian di barat mendapati seorang lelaki ataupun wanita sebelum mereka berkahwin, mereka akan mempunyai sembilan pasangan. Dan 70 lebih peratus daripada mereka yang telah berkahwin, mereka memiliki lelaki boyfriend kekasih gelap. Boyfriend ataupun girlfriend gelap. Mistresses and mister yang tidak sah di sisi undang-undang. Ya, maka itu sebagai untuk membantu mereka yang berminat dengan Islam kemudian mereka akan ditakutkan bahawa setelah memeluk Islam mereka tidak boleh lagi balik ke rumah keluarga mereka kemudian yang terakhir tuan-tuan perempuan antara tek yang terakhir untuk menakutkan mereka dan menjauhkan mereka daripada Islam adalah mereka akan ditunjukkan laporan berita kes bagaimana wanita Islam didera suami Melayu mereka kes cerai orang Islam yang tinggi, rasuah, aktiviti pengganas ISIS, Al-Qaeda yang bertujuan menjatuhkan moral individu yang berminat memeluk Islam serta menjauhkan mereka dari Islam. Mereka akan tunjuk kepada mereka, awak nak jadi macam ni, awak nak terlibat macam ni, ini agama Islam tau, awak macam ni. Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat, masa sangat mencemburui kita, kita terus pergi kepada pasca syahadah. Anda kata semua itu tidak berlaku. Semua itu berlaku tetapi tidak mampu menghalang individu itu untuk membeli Islam. Mereka tidak akan berhenti di situ. Sekali lagi saya jelaskan. Tidak semua ahli keluarga, tidak semua mu'alaf akan berhadapan dengan perkara yang sama. Ada yang tak kisah. Ada yang okey. Dia ada level-level peringkat-peringkat yang tertentu. Pasca Syahadah selepas membeli Islam mu'alaf akan dimarahi oleh ahli keluarga mereka. Dimarahi ahli keluarga mereka kerana memeluk Islam. Okey. Kemudian ada yang dipukul. Kerana ada kes-kes di mana mualaf selepas mereka memeluk Islam, ibu bapa mereka tahu mereka memeluk Islam, ada yang dibelasa sehingga meninggalkan kesan seperti penderaan dan malahan ada mualaf yang dipukul sehingga kakinya patah sehingga tangannya patah. Dan malahan ada mu'alaf yang setelah mereka memeluk Islam, ini kes-kes yang saya sebut ini, tuan-tuan dan puan, puan berlaku di Malaysia, bukan berlaku di sebuah negara yang majoriti non belum muslim. Tetapi di negara Malaysia. Di mana ada mu'alaf yang setelah memeluk Islam, abangnya meminta kawannya untuk merogol adiknya yang masuk Islam. Sampai begitu rupa. Ada ibu yang setelah memeluk Islam, anaknya memukul ibunya menikam ibunya itu sehingga ke tahap begitu dan ini akan bawa kita kepada diancam bunuh mereka akan diancam bunuh oleh ahli keluarga mereka kerana kononnya menjatuhkan martabat mereka dan bagi sebahagian mereka budaya mereka ada yang beranggapan ini merupakan honor killing pembunuhan secara terhormat daripada dia menjatuhkan maruah ahli keluarga kerana memeluk agama Islam maka mereka akan dibunuh ancaman bunuh dan sebagainya. Kemudian ada mualaf akan ditarik balik sokongan kewangan untuk yuran pendidikan dan kos sara hidup mereka. Ada kes seorang mualaf berusia 18 tahun. Banyak kes, ini antaranya. 18 tahun sedang belajar tetapi apabila dia memerlukan umur 18 tahun, ayahnya terus menamatkan segala sokongan kepada beliau untuk meneruskan pembelajaran, malahan kos pembedahan yang asalnya telah dipersetujui oleh bapaknya untuk anak yang menjalani pembedahan tulang belakang, itu juga ditarik balik. Hanya kerana anaknya memeluk Islam. Tapi tuan-tuan dan -tuan, puan, puan jarang sekali perkara ini akan berlaku jikalau mu'alaf itu, dia bukan masuk Islam, tapi dia masuk agama lain ataupun tidak beragama. Tetapi kes-kes sebegini hanya berlaku apabila individu itu memeluk Islam. Jikalau ini bukan Islamofobia, kebencian dan ketakutan kepada Islam, apa lagi yang boleh kita namakan? Mereka akan tadi sebelum masuk Islam, diancam, dihalau. Tetapi selepas syahadah, ada yang dihalau keluar dari rumah. Akan dihalau keluar dari rumah. Dan akan ada yang dituduh lebih Melayu dari Melayu. Sebab bagi mereka, tuan-tua pampuan, memandangkan apa yang kita perlu bentangkan adalah kebenaran dengan fakta, maka kita bentangkan dengan kefakta. Kerana dari sisi pandangan segelintir mereka, segelintir yang belum Muslim, mereka melihat Melayu sinonim dengan Islam, Islam sinonim dengan Melayu. Apa yang Melayu lakukan itu adalah ajaran Islam. Pandangan mereka. Walaupun kita tahu itu adalah narrow mindset, ya. Yeah? tapi mereka mengatakan dan menuduh mualaf lebih Melayu dari Melayu. Dan apabila seseorang itu simpan janggut seperti saya tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, bukan mudah untuk seorang Cina menyimpan janggut. Tetapi ada orang yang telah memeluk Islam, dia mahukan identiti kelihatan seperti seorang muslim, maka akan mula simpan janggut tanpa dipaksa. Apa yang akan berlaku? Mereka akan dipeli. Contohnya, ha tengoklah, betullah dah masuk Melayu ni. Tengok ada janggut jadi pak haji. Kawan saya pernah perli saya begitu setelah memeluk Islam. Tapi saya kata, saya tak jadi lebih Melayu dengan berjanggut. Sebenarnya saya jadi lebih Cina selepas berjanggut. Maka mereka merasa pelik dan berkata, "Macam mana awak boleh jadi lebih Cina dengan ada janggut? Awak tengok saya Cina pun tak ada janggut." Saya kata, "Sebab awak Cina pausu, saya Cina ori." Nak saya buktikan? Simple saja. Saya tanya, "Apakah agama kamu?" Dia kata agama saya Buddha. Saya tahu you agama Buddha. Good. Kalau you balik tengok dekat dekat you punya rumah, dekat toko-toko, you tengok Kuan Kong, Tu Kong, Kuan Yi Kong. Okey, semuanya ada janggut. Saya kata you tengok datuk Kong pun ada janggut. Dan kalau you tengok dalam sejarah Cina pun di dalam era maharaja, dynasty dynasty, hanya orang-orang alim, sarjana-sarjana, orang yang berpangkat tinggi, orang pandai-pandai yang berjanggut. Mereka ni orang yang ada hikmah, orang yang ada wisdom. Maka I am more Chinese than you maka mereka terdiam. Ini sebagai refute kepada mereka yang mengatakan simpan janggut lebih Melayu tetapi sebenarnya lebih Cina. Kemudian bertudung. Ya, bertudung juga dikira masuk Melayu. Mereka mualaf-mualaf -mu ada yang tidak dibenarkan solat fardu dan solat jumaat di rumah ataupun di tempat kerja mereka dengan alasan ada Melayu pun yang tak solat. Ada yang dibuang kerja secara halus di mana mereka akan dipaksa, diberikan tekanan, diberikan sales target, diberikan workload yang sangat banyak yang melampaui batas sehingga mereka tidak tahu apakah hak sebagai pekerja, akhirnya kerana merasa tertekan maka mualaf itu dia akan berhenti dengan sendirinya. Ya diprovokasi dengan diajak makan kinze, minum arak, jomlah makan kinze, minum arak, Melayu pun makan, you tak cakap, saya tak cakap, tak ada siapa tahu. Dan mereka akan terus menerus memprovokasi. Ya, sehingga kalau orang tu marah, bila mualaf itu marah, mereka kata, awak ni sensitif lah, gurau je. Tapi sebenarnya mereka bukan gurau. Memang itu provokasi. Ya, terutama dan dimarahi dan dipulaukan kalau enggan memakan bersama dengan mereka dengan alasan Melayu juga makan dan minum benda yang haram. Nampak? Banyak alasan mereka adalah kerana Melayu juga buat. Mereka dimarahi dan dipulaukan kalau enggan membantu perkara yang haram seperti membantu membeli arak, kinzik dan terlibat dalam upacara sembahyang. Dan tuan-tuan dan puan-puan, perkara ini sensitif juga. Ada yang masuk Islam, bila selepas masuk Islam, mereka dilabel dilabel dalam perkataan Cina sebagai chu zu apa maksudnya iaitu babi kinze selepas seseorang itu memeluk Islam dia diberikan gelaran chu malay chu maksudnya dia dah jadi melayu babi dan anak keturunan mualaf akan dipanggil sebagai chu zai Zai iaitu anak babi begitu perkataan-perkataan yang mereka gunakan terhadap mualaf untuk menjatuhkan moral mereka. Sebab itu, kita jangan terkejut jika ada mu'alaf yang memilih untuk tidak balik rumah bukan kerana mereka tidak mau berjumpa dengan ibu bapa tetapi bayangkan jika lah berjumpa kepada ibu bapa, ahli keluarga, kawan-kawan setiap saat, setiap minit dipeli begitu. Siapa yang boleh tahan? Maka pastinya mereka mengambil jalan selamat untuk menjaga iman mereka, menjaga emosi mereka dan hanya sekadar berhubung melalui telefon sahaja. Ya? Masuk Islam, Okay. Anak mu'alaf dilabel jadi babi, anak babi. Ada mu'alaf yang juga bersikap Islamofobia. Tuan-tuan dan puan-puan, Islamofobia juga berlaku di kalangan mu'alaf terhadap Muslim yang lain. Di mana ada mu'alaf yang apabila melihat orang mu'alaf yang lain berkopiah, berjanggut, bersampit, memakai sarung, memakai tudung, memakai baju kurung, maka mu'alaf ini akan menuduh mu'alaf yang lain sebagai lupa diri dan mahu jadi Melayu, lupa diri sudah jadi Cina lupa diri itu adalah Cina, dia dah lupa diri dia adalah adalah India tapi mau jadi Melayu. Tuan-tuan dan -tuan, puan, puan, sikap Islamofobia juga berlaku di kalangan mualaf terhadap mualaf yang lain. Ya. Tetapi masih yang sama, ada muslim juga yang bersikap Islamofobia terhadap mualaf. Iaitu orang yang lahir Islam juga bersikap Islamofobia. Bagaimana? Iaitu apabila mualaf <tuh> bersungguh-sungguh mahu mengamalkan Islam membelajari Islam dia akan diberikan sindiran kononnya eh awak ni lebih-lebih pula saya yang ori Islam ni pun tak macam tu sebenarnya perkataan ini sangat menyakitkan hati tahu kenapa tuan-tuan dan -tuan, puan-puan bayangkan jika seorang yang lahir Islam menggelarkan dirinya sebagai lahir ori Islam apakah orang yang masuk Islam itu adalah ciplak Islamnya itu adalah derogatory terms yang digunakan terhadap mualaf. Saya yang ori Islam pun tak begitu. Adakah di dalam Islam ori Islam dengan tidak ori Islam? Tidak. Yang masuk Islam itu tetap ori. Maka tidak boleh menggunakan perkataan saya yang ori Islam. Tidak boleh. Itu perkataan yang tidak tepat. Dia boleh menggunakan saya yang dilahirkan dalam keluarga Islam. Itu okey. Mungkin ada yang setuju, ada yang tidak setuju. Tetapi perkataan-perkataan seperti itu tanpa disedari merupakan term terms Islamofobia terhadap mu'alaf yang lain. Apakah kesimpulan saya, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, muslimin dan muslimat? Kita perlu ketahui, ada kerisauan di kalangan ahli keluarga, sanak saudara dan kenalan-kenalan mu'alaf ini ada di kalangan kerisauan mereka itu berasas. Ada yang berasas. Kerana bayangkan jika setiap hari didedahkan dengan media, yang islamofobik yang berat sebelah terhadap Islam maka sudah tentu mereka akan merasa risau anaknya akan jadi pengganas anaknya akan jadi jahat itu kerisauan yang berasas tetapi ianya lahir dari perbuatan dan percakapan segelintir muslim yang tidak mencerminkan ajaran Islam tetapi pada masa yang sama masyarakat juga perlu dididik untuk menilai dengan akal yang waras dan rasional iaitu apabila mereka menilai agama berdasarkan perbuatan dan perjakapan penganut serta laporan media yang majoritinya berat sebelah terhadap Islam tanpa melihat kepada teks agama yang sebenar. Kerana tuan-tuan dan puan-puan, kita tidak menafikan di dalam agama Islam ada penganut yang baik, ada penganut yang tidak baik. Maka jika ternampak penganut agama Islam tidak baik, itu tidak mencerminkan ajaran Islam. Jikalaulah konsep pemikiran, struktur pemikiran yang sama diguna pakai, maka mereka yang belum Islam juga perlu menggunakan prinsip yang sama pada agama mereka kerana di dalam agama mereka juga mempunyai penganut yang tidak baik. Jika orang yang tidak beragama sekalipun, mereka juga boleh menggunakan prinsip yang sama terhadap orang yang tidak beragama, ada juga yang tidak baik. Maka adakah boleh kita memukul rata, maka dari situ dilahirkan Islamofobia. Islamofobia begini juga berlaku kerana situasi politik sebagaimana disebut oleh tuan Lukman tadi di negara di mana ahli politik bersaing untuk melihat siapakah di antara mereka yang lebih islamik dan lebih melayu sehingga agama Islam ditunggang sehingga image Islam itu disalahfahami itu disalahfahami kerana ditunggangnya Islam digunakan nas bila perkara halal, ada dalilnya. Bila perkara yang haram, juga mereka ada dalilnya. Kalau musuh politik yang buat, mereka akan ada dalil menghentang musuh politik. Tetapi perkara yang sama dilakukan oleh musuh politik yang dikritik oleh mereka, tetapi dilakukan kembali oleh ahli mereka sendiri, mereka juga ada nas untuk backup. Maka dari situ, salah faham berpunca daripada orang politik. Kerana, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, saya pergi ke Hong Kong, saya pergi ke China soalan yang ditanya oleh belum muslim sangat jauh berbeza dengan soalan yang ditanya di Malaysia. Kerana di Malaysia kebanyakan yang belum muslim akan bermula soalan dengan soalan-soalan politik, bukan soalan-soalan teologi ataupun tentang ajaran Islam ataupun perbandingan agama. Sedangkan di luar negara, bila saya berada di Hong Kong, mereka bertanya soalan tentang teologi, tentang ajaran Islam. Sangat berbeza. Kerana di situ tidak ada ahli politik yang menunggang Islam untuk kepentingan politik mereka maka ahli politik juga perlu bertanggungjawab dalam aspek begini. Dan ini juga penutupnya tuan-tuan dan -tuan, puan, puan Ini juga membuktikan bahawa usaha dakwah dari Muslim kepada belum Muslim perlu dipertingkatkan bagi mengurangkan salah faham terhadap Islam sekaligus mengurangkan Islamofobia di kalangan masyarakat Malaysia. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, Muslimin dan Muslimat, jazakumullah khairan di atas masa dan perhatian telah diberikan Semoga perkongsian ini bermanfaat dan saya sudahi dengan subhanaka wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, uh, saya teruskan dengan uh, seorang ruangan di chat um, saudara Mahmud. Okey, uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Um, apa ni, pengusia majlis, apa ni, apa ni uh, panelis yang saya hormati dan sahabat-sahabat uh, apa ni maaf apa ni peserta webinar pada pagi ini uh, ada dua uh, aspek yang saya nak lontarkan uh, supaya kita dapat fikirkan bersama iaitu peranan media saya rasakan dalam isu islamofobia ni peranan media mengambil apa ni apa ni ada amat penting uh, uh, dua uh, ada dua aspek ada dua uh, sudut eh pertama kadang-kadang pandangan tu atau uh, perkara tu ialah terpencil contoh yang kata uh, cik jam hari apa ni itu apa ni iaitu uh, oleh seorang ibu saja di satu sekolah kecoh satu satu, negara. Kerana apa? Kerana di-amplify-kan berita yang terpencil itu oleh media-media yang jujur cakaplah, yang tak mesra Islam dan Muslim. Saya cakap dengan terang. Kan? Ya? ya kita tahulah, kita tahu lah saya sebut list tu kan, panjang list tu dan dikuasai oleh mereka. jadi ini satu perkara yang kita kena fikir macam mana kita nak tangani. Ya kita tahu dah problem tapi macam mana tengah-tengah tangani -tengah -tengah lah. Ha, tapi nasib baiklah saya ni bukan pegang KDN lesen akhbar tu. Kau tidak dah lama dah mungkin lah sikit kau dekat media tu. yang kedua adalah um, media dia by nature dia dia nakkan of course dia punya uh, objektif dia mendapatkan uh, tarikan pembaca sebagainya. Jadi mereka memang cenderung kepada berita sensasi. Jadi kalau contoh anak yang taat kepada ibu ayah ni dia tak, tak ada benda lah dia senom. Tetapi yang biadap, yang kurang hajar, dan sebagainya itu jadi mendapat. Jadi begitulah juga. Jadi makna lebih-lebih lagi dalam negara yang mana apa ni apa ni yang mana meletakkan Islam sebagai agama perkesuan bagi perkesuan. Jadi bila ada minoriti yang mencabar oh ini news. Itu yang diketengahkan. Jadi benda terbesar. besar. Walhal, perkaranya terpencil. Jadi mungkin kita kena fikirkan bagaimana kita nak reduce ini kerana untuk ialah eh harmoni, sejahtera sebagainya. Ini yang saya rasakan kita perlu buat kajian. And of course lah kita ada ni. Okey, lepas tu itu, itu aspek uh, orang kata the, apa ni, yang kecil dibesarkan. Iaitu aspek media, apa ni, peranan media aspek penguatkuasaan saya rasakan selain daripada hukum hukuman kena ada counselling re-education relearn and whatever lah sebab apa kalau hanya berhenti kepada hukuman saya bimbang kalau dihukum yang individu tersebut akan bawa satu perasaan yang yang apa nilah dia dia tak dia tak puas hati dalam satu-satu hal dia tak fahamlah kenapa yang dia dihukum pun satu hal juga Jadi kena ada ruang Kalaupun dia terlepas dihukuman Setidak-tidaknya dia is educated lah Apa ni dari aspek tu Apa yang salah sebagainya Dan juga untuk di-sharekan, di dikongsikan kepada umum Kenapa perkara tu salah itu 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 apa ni yang yang saya rasakan aspek penguasaan tu kena perlukan ada elemen pendidikan dan kita kena specify siapa yang tanggungjawab siapa yang nak undertake this apa ni kita specific terus sebab sekarang ni dah sepatutnya pada action plan apa ni siapa unit mana yang bertanggungjawab kalau di sini saya rasa NGO pun sanggup bantu tidak ada masalah kita sanggup bantu kalau diberi peluang Uh, tapi itulah ruangan tu tak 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 berapa nampak jadi mungkin uh, jabatan mana yang yang bertanggungjawab kita memang nak terlibat sama saya yakin ramai antara uh, yang terlibat ni memang berminat untuk untuk ni kan berkaitan dengan apa yang diajukan oleh uh, uh, tadi oleh uh, tuan mahmud okey dari pembela uh, tentang, tentang media sebagaimana apa yang telah disebut oleh uh, uh, lokman tadi uh, sangat benar kerana uh, satu perkara adalah Uh, uh, kita khususnya saya kata kita di di Malaysia uh, NGO ataupun uh, yayasan ataupun uh, jabatan institusi agama ini kita sebenarnya persepsi yang ada pada masyarakat yang sampai kepada kami sebagai NGO adalah iaitu institusi agama hanya berani uh, mengambil tindakan terhadap muslim marhaen yang tiada kuasa yang tiada pengaruh tetapi apabila dilibatkan kepada media golongan liberal yang mempunyai pengaruh dan pandai bercakap bahasa Inggeris maka mereka tidak akan berani mengambil tindakan. Ya, dan khususnya kita dapat lihat bagaimana uh, headlines dan uh, tulisan laporan surat yang dipaparkan di media-media berbahasa Inggeris yang sangat uh, detrimental kepada Islam itu sendiri ya kerana dengan jelas mereka memainkan contohnya saya pernah bincang dengan Dr. Rafida sebelum ini tentang bagaimana mereka memainkan isu kitan wanita itu sebagai FGM sedangkan itu bukan FGM tetapi bagaimana headlines begitu dibenarkan ini kerana ini kerana kita tidak mengambil tindakan undang-undang yang tegas kepada mereka kita tidak mengambil tindakan undang-undang dan mungkin sebagaimana yang ramai telah tahu Uh, saya juga ada beberapa Clashes dengan uh, beberapa individu Yang saya merasakan Islamophobic in nature Dan statement-statement uh, mereka yang agak Islamophobic uh, Tetapi apabila saya mengambil tindakan Undang-undang buat julung kalinya Terhadap individu-individu tersebut Maka mereka mula reda dan mereka mula Diam sehinggakan peguam-peguam mereka Mengatakan bahawa kali ini buku bertemu ruas Kerana selama ini mereka bersifat uh, Bermulut celupa, mereka Bebas mengatakan apa yang mereka kata tanpa Ada sebarang tentangan dari sudut perundangan saya boleh bayangkan jikalau jikalau setiap NGO dan ini masalah kita juga yang memerlukan kerjasama daripada Persatuan Peguam Muslim Malaysia uh, untuk mengambil tindakan saman sivil kepada mana-mana editor, mana-mana uh, surat khabar, mana-mana portal yang mengeluarkan artikel yang berbentuk islamophobic in nature yang memerlukan mereka bertahan mempertahankan hujah mereka di di, di mahkamah terbuka. Tapi sayangnya sikap Uh, orang Islam kita sendiri sangat pasif, institusi agama sangat pasif dalam bab ini, NGO sangat pasif dalam bab ini. Tetapi saya percaya kalau kita mengambil tindakan, maka media akan berhati-hati kerana selama ini kita membiarkan mereka terlalu bermaharaja lela. Ya, mereka bermaharaja lela. Mereka kemudian mereka akan meminta maaf dengan membuat headline yang lain, membuat minta maaf dan sebagainya. Kemudian kita nampak trend mereka apabila telah diserang berkali-kali, mereka akan kemudian keluarkan beberapa artikel menunjukkan betapa mesra mereka dengan Muslim, betapa neutralnya mereka dengan uh, orang Islam. Maka kita tahu itu adalah uh, sesuatu yang game plan mereka. Okay? Jadi, on the other hand, satu teguran juga untuk uh, kepada media masa yang milik orang Islam kita sendiri kerana kita tidak kita nampak mereka tidak begitu suportif terhadap naratif kita memperbetulkan tetapi media masa kita sudah tentu kita faham bahawa media masa uh, sumber pendapatan mereka adalah pada pada pengiklanan jikalau hanya bercerita tentang agama orang mungkin tak suka nak beli kalau dari segi jualan buku sekalipun jikalau tajuk bukunya adalah dakwah atau ataupun tentang iman dia tak suka tetapi kalau tajuk buku itu adalah suamiku pilot suamiku sotong laju dijual ya sebab itu dari segi Uh, media masa berbahasa Melayu itu sendiri pun ada yang memberikan inisiatif yang membantu tetapi kebanyak kalinya uh, kita cuba respon kepada salah faham itu sendiri tidak begitu support. Apa yang Dr. Lokman sebut sangat benar. Kalau kita masih ingat 6, 7, 6 tahun, 7 tahun lepas uh, The Star mengeluarkan satu artikel tentang seorang uh, seorang imam daripada uh, uh, Imam Faizal daripada US yang mengatakan hijab tidak wajib. Lalu kami memberikan respon kepada mereka kepada The Star yang dikatakan mereka bebas, tapi langsung mereka tidak memaparkan. Kami memberikan respon kepada FMT, kami memberikan respon kepada Malaysia Today, kami memberikan respon kepada Malaysia Insider. Mereka tidak memaparkan apa yang kami tulis sebagai menjawab hujah mereka. Maka di situ kita nampak hipokrasi di situ. Dan dahulunya mereka juga agak suka untuk menemu buah saya. Tetapi kerana saya juga berasal daripada bidang media itu sendiri saya tahu apa yang mereka lakukan maka saya akan biasanya saya akan meminta mereka untuk hantar WhatsApp soalan kepada saya kemudian saya akan jawab melalui WhatsApp kerana saya tahu kebarangkali macam yang doktor macam Lukman sebut tadi mereka akan take it out of context dan kerap kali mereka take it out of context kemudian bila saya paparkan perkara sebenar yang saya tulis jawapan yang saya tulis di di social media saya maka di situ nampak hipokrasi sehingga sekarang mereka tak akan berapa quote saya melainkan saya akan melainkan status-status saya yang sewaktu dengan agenda mereka. Ya, maka tentang uh, saya percaya antara one of the way to go ahead tentang media ini adalah we have to kita kena sum mereka sehingga mereka sibuk melawan uh, bukan kita menghalang kebebasan bersuara, tidak. Islam menjamin kebebasan bersuara. Tetapi setiap kebebasan itu ada had. Jikalau kebebasan tiada had itu adalah suatu kegilaan. Ya, tidak ada negara yang tak yang tak ada keterbatasan di situ. Tetapi saya percaya institusi agama yang mempunyai dana berjuta-juta patut juga digunakan untuk melindungi imej Islam itu sendiri, mengheret mereka ke mahkamah. Bayangkan jikalau masalahnya saya tidak tahu berapa banyak institusi agama yang mempunyai dana berjuta-juta ataupun NGO yang mempunyai satu unit khas memantau media masa. Saya tidak tahu. Saya tidak tahu ada ke tidak. Tetapi dibayangkan jikalau semua institusi agama ini, JAKIM dan sebagainya boleh bekerjasama, memantau dan kemudian mengheret, bukan sekadar panggil mereka untuk meeting. Tak. Panggil meeting, selesai. Esok dia buat lagi. No. Sue them to court. Walaupun mereka kata, ikutkan Islam agama pemaaf, memaafkan orang. No. Islam bukan sekadar menganjurkan kemaafan, tetapi Islam juga menganjurkan keadilan maka keadilan dan kemaafan itu perlu disamakan perlu ada balance kat situ masalahnya we only take one side of islam iaitu kemaafan tanpa kita mempertimbangkan uh, mempertimbangkan keadilan di situ maka one of the go ahead untuk kepada media without denying them the freedom of speech adalah we encourage and we allow freedom of speech but within the boundary tetapi when you overcross the boundary maka perlu diadakan satu Uh, tindakan undang-undang kepada mereka. And it will take ages, but it's okay. Berapa kerap kita dah baca, berapa kerap dah sekarang ini Malaysia kini kalah kes-kes di mahkamah yang memerlukan mereka bayar ganti rugi beratus, tiga ratus, lima puluh ribu, lima ratus ribu. Akhirnya mereka mendapatkan dana yang kemudiannya disokong oleh parti-parti politik yang kita tahu siapa mereka. Maka di situ, we have to continue to do it. We have to continue to do it sehingga they should be very careful sehingga media ini mereka akan jadi self-regulated sehingga mereka tahu there is a body there is a specific body that monitor our report there is a special body yang monitor whatever that we write on our portal so we should be very careful in terms of what we report and what we write so itu akan memberikan tekanan kepada mereka jika kalau kita hanya sekadar bercakap kita buat forum lagi percayalah in the next 10 years jangan kata next 10 years right after this program finish pun apa yang mereka akan tulis tentang program ini juga akan menjadi satu perbualan wallahualam Eugene Yap uh, dari UID Sejahtera and uh, good morning to everyone. Uh, thank you for the invitation. Uh, I think uh, I Ray, I think is one of the, maybe the few or maybe the only uh, non-Muslim uh, yang uh, is listening to this seminar. Uh, thank you for the opportunity. I just got uh, dua, uh, maybe soalan uh, stroke uh, cadangan lah. Uh. Number one, I think the... definition of Islamophobia I think maybe needs to be a bit more uh, uh, more contextual, more localized. Uh, because there are uh, sources young uh, uh we see that the, much of your definition of Islamophobia is actually based on the sources of UK, the US and OIC. Uh, but uh, maybe it's time uh, for Maksa being uh, a local human rights organisation uh, uh, on the hak asasi uh, orang Islam, to have your own definition of Islamophobia from the point of view of uh, Malaysia. Uh, it's, it's got to be unique, it's got to be localised, it's got to be contextualised. Uh, the reason why I say this is uh, very simple. Uh, many of the things that is shared by Widaus uh, Wong, speaker, and also the speaker Ko uh, Aming much of these things uh, that are happening, uh, the events that are happening that they share as uh, Islamophobia, uh, can, it's also happening to the other religion? It's also happening to the other religion. You know, uh, it's not necessary just uh, to the orang uh, Muslim, orang uh, Christian, orang Buddhist, orang Hindu pun uh, face some of this uh, discrimination that's been shared by uh, the two speakers. So, so and the other reason of course is uh, take for example the issue of prejudice uh, prejudice is a very big uh, concept because sometimes prejudice uh, also includes prejudice because of ignorance or is it prejudice because of intention to hate for example right uh, and i think sometimes we need to make a distinction between uh, prejudice between uh, ignorance uh, in which case the remedy is uh, education and perhaps uh, make a distinction between prejudice that's calculated with the intention to hate or to bring about uh, provocation or discrimination. Now, uh, it's important to make this kind of distinction, and so uh, this kind of distinction, I think, should be captured into your uh, uppercutter, your definition or istilah, what it means by discrimination. And you can only do that uh, if you have a, a istilah or definition uh, Islamophobia. That is based on the local context, that is based localized on the situation in Malaysia. Now, I'm not saying that uh, international sources are not good, but uh, it's good to have your own definition because you are seeking to address the situation in Malaysia. So, it is a Uh Number two, the second uh, uh, question, or maybe a challenge I have is this uh, if we do need to actually talk about, hak undang -undang, hak asasi, uh, say, for example, uh, Uh, Islamophobia dalam uh, in workplace ah uh, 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 in, in in majikan and uh, the speaker Kuma Amirul uh, actually tekan uh, uh, that one of the most important thing uh, as far as uh, discrimination Islamophobia in workplace is the need to uphold the right to freedom of religion hak beragama hak untuk mengamalkan agama. Now uh, my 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 suggestion is this uh, do not just limit it to just Uh, Islamophobia or the Muslims. Because as I said, many of the workplace discrimination can also be Christian phobia, Buddhist phobia, Hindu phobia, and so on. And so, on. so I think if at all there is any, uh, what you call your recommendation uh, or rumusan, uh, I think you should include if you want to talk about uh, discrimination. Uh, in workplace, it must go beyond just Islamophobia. It, it should include uh, every religious group, people of every religion. Because right now, uh, in, in in secular, maybe in the so-called secular workplace, uh, discrimination is not just on orang Muslim or Islam. It, it can be against orang Christian or Christianity, orang Buddhist or Buddhism, or orang Hindu, Hinduism. So if we are talking about a law or recommendation, please also include the other non-Muslim religion. Uh, then that is actually fair, that is actually wide, and it includes everyone, captures everyone, and there is no unfairness in this case. Okay, uh, to, to answer uh, Brother Eugenia's uh, recommendations as well as uh, questions, uh, Alhamdulillah, I would say it's a, a very good recommendations. Just however, that uh, just, just to make things uh, clearer, is that uh, we are not trying to be very defensive here. What we are trying to address and highlight over here is that the lack the lack of highlight on the islam and muslim being prosecuted and being persecuted okay reason being is that we can see that uh, okay for example most of the major uh, dictionary in the world you name it oxford cambridge you will have the homophobic for those people who do not agree or disagree with lgbt but however up until today okay we do not found any exact definitions Listed in uh, Oxford or Cambridge about uh, Islamophobia, you can call people who are not supportive of uh, LGBT, and you will call, label labelled as homophobic. But yet, people who are Islamophobic in nature, there is no such word that I found so far uh, in any of our major newspaper in Malaysia as per se, or maybe international, to call such person as Muslimophobic or Islamophobic. Now we, are, we do not care about uh, we do not really want to label people. But sometimes we can see from there it's only one sided. And therefore, I think uh, I will agree with uh, your, your, your suggestions, which is to uh, localize the, uh, the definitions. Okay, And uh, this is where I hope uh, with Maxa to, you know, to push to Dewan Bahasa and Pustaka to make it an official uh, local context. Uh, what do we mean by uh, Islamophobia? So it can, it can be standardized. Okay, that will be my response to uh, Eugene. And once again, appreciate uh, your response and your questions. Okay, uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, uh, nama Muhammad Syazwan Menon, Insyaallah uh, merupakan pegawai Halelwal Islam di Universiti Utara Malaysia dan juga sebagai pengurusi pusat kecemerlangan dakwah Islam ataupun dikenali sebagai PIS. Insyaallah soalan ini uh, saya tujukan kepada khususnya kepada Bro Firdaus Wong dan juga kepada para yang lain insyaallah boleh jawab berkaitan dengan islamofobia di kalangan para mualaf insyaallah so kalau kita tengok uh, mualaf ni uh, secara pengalaman peribadi saya sendiri lah banyak ujian uh, sebenarnya apabila seseorang mualaf tu memulakan Islam cuma saya nak ringkaskan soalan macam mana kita nak mendidik ataupun nak mengajar kepada para mualaf untuk mengatasi situasi ter situasi tertentu apabila dia diuji Allah Subhanahu taala dengan uh, mungkin dari keluarga untuk menghadapi Islamofobia ataupun soalan-soalan yang diajukan oleh uh, keluarga para mu'alaf. InsyaAllah saya ringkaskanlah soalan. Dia tidak lain tidak bukan uh, perkara ini boleh diatasi dengan mudah jikalau, jikalau saya bagi okay, uh, syarat di situ, jikalau mu'alaf itu sendiri sanggup untuk belajar. Ya, yes, Mu'alaf itu sanggup belajar. Hari ini Uh, saya walaupun saya sendiri juga memeluk Islam tetapi kita tidak boleh meletakkan kesalahan kepada jabatan agama kerana tidak menganjurkan kelas kerana tidak kerana hari ini kita lihat di Kuala Lumpur dan di Selangor dan di seluruh Malaysia jabatan agama dan majlis agama mereka menganjurkan kelas dan bukan sahaja menganjurkan kelas malahan mualaf yang menghadiri kelas diberikan elaun RM50 ke RM100 untuk setiap sesi sebagai insentif untuk mereka hadir kelas maka di situ tak ada alasan untuk tidak hadir kelas Okey. Jikalau mualaf itu sanggup untuk belajar, maka agak mudah untuk mereka berhadapan dengan suasana yang islamofobia. Dan sebagaimana saya sebut dalam pembentangan awal saya tadi, ada kerisauan ahli keluarga terhadap mualaf itu adalah berasas berdasarkan interaksi mereka dengan orang Islam yang tak amalkan Islam, berdasarkan laporan media yang mereka baca yang tidak menyebelahi Islam, yang menjadikan Islam nampak teruk. Contoh, kita bayangkan bagaimana jika kalau kita diberitahu anak kita nak pergi ke suatu tempat, nak berkawan dengan orang daripada suatu tempat yang dikaitkan dengan keganasan. Contoh, di sini saya sebut. Siapa di sini kalau saya tawarkan pergi Zimbabwe? Mereka nak pergi tak? I believe mostly tak akan pergi. Sebab apa? Kebanyakan naratif kita tentang Zimbabwe, kita dapat daripada media antarabangsa. Tetapi berapa ramai yang pernah pergi? Tak pernah. Tetapi saya boleh kata, kalau you all tawarkan kepada saya tiket pergi balik ke Zimbabwe, I will go now. Sebab apa? Sebab saya pernah pergi ke Zimbabwe. Sebab saya pernah mengalami di situ. Dan malahan duta Malaysia di Zimbabwe, Amarjit Singh, yang merupakan non-Muslim, sewaktu saya pergi ke Zimbabwe, dia sendiri mengatakan, dia dah posting di banyak tempat di seluruh dunia. Dia kata, Zimbabwe is one of the best place ever. Dan dia kata, every country have their own problem. It's just that, macam dekat Malaysia, dekat KL, you jangan pergi kat Chowkit. You dah tahu area Chowkit tu ghetto, jangan pergi kat Chowkit. Sama juga dengan Zimbabwe they are the same thing. So, mu'alaf tu, they, they have to equip themselves with knowledge. Mereka kena ada skill komunikasi, acknowledge the concern by their family. I takutlah, you masuk Islam, you jadi pengganas, macam ISIS. Well, valid tak? It's a valid concern. You just cannot say it's not valid. It's a valid concern. Kalau dia kata, I takutlah, you masuk Islam, nanti you disown your family. It's a valid sebab ada mu'alaf, selepas dia masuk Islam, dia langsung tak jaga mak bapak. Eh, ada valid. It based on apa yang orang kata. Tetapi, once you have learned, kita akan tahu bagaimana nak berinteraksi dengan mereka, kita akan tahu bagaimana nak menjawab soalan mereka dengan baik dan seterusnya, of course, sebagai mualaf, kita akhirnya kita berkeinginan, kita berhasrat agar ibu bapa kita juga memeluk Islam ahli keluarga kita. Tetapi you have to begin with kesanggupan mualaf tu. And then on the second part ialah kesanggupan ahli keluarga, rakan-rakan sekeliling dia untuk mendengar dan berfikir which is beyond your control. Sebab so, itu filosofi dalam komunikasi adalah apa freedom of speech is guaranteed but it does not guarantee you of apa, apa it doesn't make you a guarantee of listening. Tak ada. Okay? So di situ mualaf bagi saya boleh diatasi masalah itu. As long as dia belajar. Masalahnya ramai mualaf bila dijumpa dia akan komplain, tak pergi kelas, dia kata tak pandai, lepas tu dia akan kata jabatan agama tak bantu. Saya kata, kebanyakan yang kata begitu, saya kata bohong. Because there is no stupid people in the world, there is only people who is lazy to go to, to study. Macam dalam kalau untuk orang wanita, dia kata, dia tak ada wanita yang hodoh, hanya hanya wanita malas yang tidak mahu bersolek. Well, although I disagree with the statement, which is a bit sexist, tapi orang kata, English kata, ignorance is bliss. No, ignorance is iblis. It's not. Banyak kelas, banyak video, banyak cara untuk belajar. Ala bisa tegak biasa, nak seribu daya, tak nak seribu dalih. Harap jawab soalan Syazwan. Okay. Uh, apa yang Bakri tanya ialah, kita sudah berdeka 60 tahun, mengapa perasaan syak wasangka antara pengaluh agama Islam sesama sendiri dan pelayanan agama masih berlaku? Adakah kita gagal sebenarnya menghasilkan masyarakat yang memahami antara satu sama lain? Di mana silapnya? Apakah penyelesaian terbaik? Now, Penyelesaian yang saya nak cadangkan mungkin agak nampak reductionist, agak nampak simplistic. Tetapi is the same thing yang saya sebut ketika penggulungan dalam uh, World Interfaith Week uh, ketika mana saya dijemput oleh Kerajaan Negeri Sarawak uh, Kemiri pada tahun 2019 sebagai wakil Islam di mana one of the thing yang saya memberitahu kepada para pemimpin agama yang berada di atas pentas adalah we should practice what we preach. Maksud saya di situ practice what we preach adalah one of the things ialah saya kata we should not be hypocrite in the way that bila dalam atas pentas We are saying everything is okay we are talking all the good things about other religion tetapi bila kita balik kepada jemaah kita kita balik ke masjid kita balik ke toko, kita balik ke kuih, kita balik ke gereja kita cakap pasal agama tu we are spreading misinformation which is indirectly contributed to the hatred okay and misunderstanding about that religion why you see sebab uh, tokoh agama dia dipercayai oleh jemaah dia so apa yang dia cakap carry away dan saya tahu memang ada case. Saya kata, we should not be hypocrite by saying something, but yet when we go back to our people, we say something else. No. Whatever that we say on this stage, it should be remain the same thing that we say when we go back to our church, to our mosque, to our temple. No, it should be the same. Pertama. Kedua, tentang sistem kita. Sistem kita di Malaysia. Now, perkara ini mungkin orang akan bawa kepada isu politik, tetapi I will say I will say begini iaitu sistem kita sebenarnya tidak begitu membentuk kerana kalau kita bayangkan hari ini pelajar Cina dengan pergi sekolah Chinanya, pelajar Indianya pergi dengan sekolah Tamilnya, sekolah kebangsaannya, majoriti Melayunya dan sebagainya, tetapi kita berharap mereka yang membesar dalam suasana yang berbeza Menggunakan bahasa pengantara yang berbeza Tetapi akhirnya Kita nak secara magical, secara ajaib Apabila mereka umur 18 tahun masuk ke college Mereka akan bergaul dan bersatu padu Dan boleh uh, jadi rapat It will not happen Because you do not speak the common language You do not speak the common language Saya bagi satu contoh idea saja Bagaimana Apecina, dia China Dia sendiri pun ditentang hanya kerana dia lebih patriotik. Bukan kerana dia Melayu. Dia, dia bukan Islam. Tetapi dia patriotik. Tetapi dia ditentang oleh bangsa sendiri. Now, macam mana kita nak jadi penyatuan jika law, we don't speak the same language. Have you ever know any Japanese who are born in Japan? Walaupun mak bapak dia orang Turki, orang India, orang Bangladesh, orang Pakistan, do you know any Japanese who do not know how to speak Japanese? no do you know anybody sri lankan india bangladesh pakistan who was born in hong kong who do not know how to speak cantonese no but yet here in malaysia you have people who are born in malaysia raised in malaysia breathe malaysian air oxygen but yet they cannot speak bahasa except roti dia nasilama and of course when you call out. if you know how to translate whatever the media report in other languages that generally Malay don't understand, okay, like Chinese, you will know how detrimental they are report to. Like for example, ada satu Chinese, Chinese newspaper yang melaporkan, okay, cara-cara untuk detect anak anda daripada masuk ajaran yang salah. Now, they are referring to Islam. Who is spreading the misinformation? Who is spreading the misinformation? Now, this is the problem our system is not conducive enough for that. Our system. And I will say, we even put Singapore to shame by having too many vernacular schools in Malaysia. We are putting them in shame. No. One of the way adalah to move forward. Rukun negara pun ada yang tak faham. Yang saya lebih membimbangkan adalah bagaimana kesanggupan orang India, orang Bangladesh, luar negara datang ke Malaysia, Mat Dan dan sebagainya, orang putih datang ke Malaysia 3 6 bulan, fasih bercakap bahasa Melayu. Orang yang membesar di Malaysia tak fasih bercakap bahasa Melayu. And yet they want to be known as patriotic. How? You can all this thing tak boleh. Sebab kalau pergi ke Astro, orang Cina akan subscribe kepada CCTN, China News Network. Dia akan tengok berita dari Taiwan daripada China. Semangat ke sana lebih tinggi. Sebab itu bila ada pencerobohan daripada luar negara, tentera-tentera laut daripada China, you can tengok dekat dekat uh, portal dekat Facebook, uh, newspaper Chinese portal Chinese, majority Chinese di Malaysia, mereka komen di situ, mereka support kat situ. So how do you expect that? How semangat patriotic when we question them, they say no no, tak boleh bercakap bahasa Melayu doesn't mean that we are not patriotic, but yet bila negara diserang, yalah you want to fight with China, you think you are so big ah become realistic is one thing, but become patriotic is one thing. Tidakkah mereka mendengar di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung? Lagu negaraku, tanah tumpah darahku. How can they say that? So our it is not very conducive. We is not very conducive. So that things have to be changed. But again, we need political view for that lah. Okay. Lastly, saya just nak respond. Lastly saja, sorry. Uh, untuk Andrew, Uh, walaupun untuk Lokman, okay, adakah laporan ini juga merangkumi insiden di mana wanita Islam dikecam kerana tidak mahu memakai hijab, seperti case buku yang ditulis oleh Maryam Lee pada tahun 2019. Uh, now, basically macam yang uh, Lokman dah jawab, okay, wanita yang dikecam. Now kita kena faham wanita yang dikecam. Uh, kenapa dia tak pakai? Again, an, adakah dia sesuatu yang merupakan suatu tradisi di suatu tempat? yang jika kalau dia tak pakai tudung now we have to differentiate between people who are wearing tudung okey adakah dia kerana sikap orang itu ada ataupun hanya kerana Islam mengajar itu we have to differentiate that number one and number two and i believe that sometimes we only look at one side which i agree with you okay we are looking at we want this report sometimes to highlight muslim women who are being discriminated Who are being criticised for not wearing hijab, but on one hand, those so called human rights activists who criticise Islam, in the same time, they do not highlight that Muslim women are being forced not to take up their hijab, okay, to work in okay as a steward stewardess, okay, to work in hotel, and yet they are not voicing out anything, and they have they are forced, and yet human rights activists are coming out and say that oh well if they choose to work in that environment then you know they have to obey to it because they choose to do it but again but again why the same thing cannot be said my like Mariamli, lee she attended my talk we have a private conversations how she can go to a temple wearing decent clothes but yet when she go to masjid nagara why is she, uh, why is she purposely wearing short skirt i would say not short skirt but not covering herself in which there's a dress code let me go bring back Few years back, six, seven years back, when Teresa Kok, because of the issue in JPJ, where there is a one umbrella, okay, giving a sarong to a lady who is, not, who is not wearing proper according to JPJ, not asking her to wear hijab. And then Teresa Kok say in Parliament that, no, she didn't say in Parliament, she say in her Facebook post, she say, JPJ is not a mosque. Well, I agree, JPJ is not a mosque. Then my questions to, to Teresa Kok, in which she answered me back, I asked her, well, if you say JPJ is not a not, uh, mosque, I agree with you. But it is stated in every department, government agency. There is a certain dress code. There is a certain dress code. Now, then I asked Teresa Kok, why don't you go to the parliament wearing swimsuit then? Why don't you do that? Why don't you go to your church and wearing swimsuit? You will know because she is a Christian, Against no offense to Christian. Why don't you wear swimsuit to the to, to, to church? simple because this is a place of worship you should respect the place of worship so every place there is a dress code if let's say there is a dinner in which all the gentlemen are required to wear tuxedo with a bow tie even if you're wearing a tie you cannot go in if you do not have the bow tie come on i think this is common sense sometimes but sometimes we're only looking at you know certain muslim women in which i agree which is not supposed to happen Islam encourages us to do to encourage what is good and to forbid what is evil, but do it in a invite people to the way of dialogue Lord with wisdom, with beautiful speech, and argue with them with the best of manners. So we should separate between uh, what happened because of certain actions by certain people who do not follow the teaching of Islam and contrast to. The teaching of Islam. Uh, but I, I found it very, very interesting. Uh, I, I mean, I'll just give an example. I, I think uh, uh, brother uh, Mr. Andrew is a, is a lawyer. Okay. So, just Mr. Andrew, just a, just a very simple logic. Just imagine you as a lawyer going to the court, not wearing your official attire as a lawyer. Do you think the judge will allow you to go in? No. And a lawyer or anybody who is supposed to wear a uniform, but they are not wearing a uniform, well, they will be up to be criticized by other people because that is what required if you want to become a lawyer and you want to present a court case in a court then you are required to wear uh, whatever that is being prescribed in the law so likewise when a muslim they do not wear certain attire which is mandatory in islam well we, we, we should expect this i mean i'm, I'm not justifying against do not misquote me and i know there are media are so good in misquoting people okay but again, these are something mandatory in Islam. It is not the most important thing, but it is part and parcel of Islam, right? So how if somebody who are coming out to the public, to the masses and say, okay, de -hijabi. If you want to do it, okay, fine. But if you encourage other people to commit the same thing like you, now, should we allow it? No. Likewise, you as a lawyer, you should know that, you know, if somebody wants to do a crime and they're inviting other people to commit the same crime, you as a lawyer who are supposed to defend the law according to Rupa negara, kedaulatan undang-undang, you are not supposed to follow the person or promote the person. You should come out openly to criticize the person for openly inviting the public to commit the same crime like him. That is a simple logic uh, for you. Thank you so much. Allah, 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 Allah.